20 drone berteknologi tinggi sedia untuk diaktifkan bagi tujuan tinjauan dan penghantaran bekalan penting di kawasan terjejas banjir. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata, setiap drone mempunyai kemampuan muatan sehingga 10 kg untuk setiap penghantaran jika mendapat kelulusan pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia CAAM. Pasukan Tindakan Kecemasan Khas Perkhidmatan Drone PTK2 Drone telah ditubuhkan MOSTI dengan teknologi PAUK Malaysia TPM sebagai agensi penyelaras. Jadi dengan ada kerjasama dengan pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia dan juga Majlis Keselamatan Negara dengan keizinan, bukan sahaja kita dapat memulakan dengan segera tapi kita dapat bantu lebih banyak cerapan-cerapan seperti gambar ini kan. Daripada area di mana boleh dihantar maklumat kepada pihak berkuasa yang menjalankan tugas. Maklumat tersebutlah kita hantar kepada pasukan bantuan yang perlu dilaksanakan dengan segera, termasuk bantuan menyuraikan trafik, bantuan untuk menghantar bot-bot penyelamat dan juga bantuan berkaitan dengan bekalan makanan. Itu yang kita berikan sumbangan kepada pengurusan krisis banjir. MOSTI turut menggerakkan agensi angkasa Malaysia MAISA 24 jam dengan penyediaan imej kawasan yang dilanda banjir seluruh negara.